Double shaking. Woo! You okay?我最近摆饿不了了，我看那个德力之上哦，地里老绿哦，我都进了那个，进了，进了，进了。Morning Master， 喂，不要拍我，放飞机，放飞机，大家好，大家好。哇，有面！啊，色斑。啊。小小条啊。从这个洞走出来的。走，走。啊，这个是够哦，这走够了。kolam ni apa ikannya ada? Ikan kerapu, ikan siakap.Campur-campur banyak ikan. Dulu ada ikan merah, ada ikan putih. Yang kami ada kasih masuk yang baru ikan kerapu lah. Banyak ikan kerapu dari itu dari apa kolam penyu kami ambil bah. Wah.很美哦，哈龙虎斑。直接放线头长一点，放线头长一点。我的 drag 啊！你要拿走还是干？Boy, ada tali kah sini itu? Di tengah. Ini dah. Takut dah, Mak. Sebab tu buat cuntik. Hmm? Sebab tu buat cuntik. Apa tu? Cuntik. Kan hidup hidup. Apa? Bicara buat cuntik ni? Hmm? Bicara buat cuntik ni? Siapa? Pakcik. Wuih, tak buat cuntik.哎！哦哦 ，strike！ 哎呦哎呦哎呦！哎，小子，妈，不要这样子来顶，等一下等一下，我来帮你。没事没事 ，OK。老鱼这个，哇，这条稳稳的。要，一定要，一定要！没有，等下别讲我。哪里？baby 是冷松。
翻啊喂！Umpan saja besar, ikan bukan besar. Umpan kan? Tidak semua kilo kan? Tolong. Satu. Oh, ada 6 kilo. Woo! First cast. Pakai soft plastik 23 cm. First cast. Ui, macam harimau, bukan kat, bukan tu apa? Hybrid. Ini bagus bah, senang buka bah. Hmm. Kucing punya senang buka lah. Kalau yang itu. Umpan besar, ikan besar. Pau, pangbian, ini cuci boleh? Tidak cuci pangbian lah. 你早吃饭丢旁边罢了。哦，来来来来 ，Thank you，Thank you， Tolong-tolong! Wah, ikan sini cantik yo. Oh yo, jambu. Oi, putus mata. Jambu.
Ya, mata cabut.准，你用这个大软胶啊，你丢了出去让它沉到底，慢慢有几慢就收几慢，慢慢吧，不用快啊。哎，走过去对面了。有啥米啊，准？前面不了，整只吞掉哦，丢旁边不了，丢旁边不了。翻卡子啊！错了错了，因为我没有刀刺。呜！Terlepas, continue, siling siling saja.Bagi dia. Yêu sung liệu chẳng khỏi. Lambat sampai ke barang. Ah, say. Macam mana boleh putus.
哇，一下就撤，一下就撤。哦，小仙。哎，你说狗是哪有？啊，没有，一到底他就拉了。OK， on。Ya lah. Sebab yang domba kecil saya kasih buang sudah lah. Jadi mudah sikit lepas ikan. Uish. Mew, Tung, ni tiup hampir mah leo. Ha, zidik ce. Tiup hampir mah leo. Ha. I chun dao di, maman sou. Ha, jauh lah. Ha, jauh lah. Oh, iyo.是不是？到。Besar gua betul ten tapi mancing aku pun kebesar tapi dalam mancingan. Ya pak, slow slow pak. Saya pun lama juga saya buat. Saya sudah lama loh, 3-4 tahun gitu.Saya kasih buat YouTube content. Kalau kau tinggal di sini lagi senang hali-hali, kan? Di bawah? Oh iyo. Hahaha. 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 Hahaha.等你喽！不要拉住 ，one cast one fish。Strike！ 要不要？要不要？哎，阿尊，你的那个 clip 也收在身上。哪里的 clip 在盒子上面夹着？用 clip 吧。Ikan kecil tapi umpan besar. Ya lu, mulut dia besar pak. Oke. Hai. Hui. Ngam.